good morning or maybe good afternoon. Okay, so macam yang exercise yang saya bagi hari tu dalam dalam auto. So we have the question yang ada dalam 9 question tu sampai dia banyak lah. Maksudnya dari yang simple, so we have simple punya, and then we have first degree, and then we have a second degree, and then we have the quadratic lah. Tapi yang kebanyakan soalan yang ni dia adalah macam combination lah. Okay, so saya akan tunjuk. Kalau ada masalah nanti boleh tunjuk, boleh tanya kat saya lagi lah. Alright, so kalau still macam start in the middle ke start mana-mana ke, boleh PM ataupun wajib saya lah. Alright, jom kita pergi soalan yang pertama. Okay, the question 1, if the x is greater than 0 ataupun lebih besar daripada 0, and then lebih kecil daripada 2 pi, so solve the equation. So we have the equation is 2 times cos x plus 1 equal to 1. Okay, so yang penting sekarang, so kalau kita ada soalan yang ni, you kena tengok jawapan you nak kena dalam bentuk macam ni, you kena tengok yang ni lah. Okay, so kalau bentuk macam ni, you kena punya jawapan dia dalam bentuk dalam radian punya radian punya nilai lah, maksudnya ataupun dalam bentuk pi lah. Alright, so kita akan pergi tunjuk soalan ni. Okay, so we have 2 cos plus dengan 1, which is time 2 equal to 1. So kita yang pertama sekali kita akan maksudnya kita akan pastikan sebelah kiri ni tinggal satu sahaja. Maksudnya kalau kita nak cos sahaja, atau maybe kita nak sin sahaja, so dia tak ada maksudnya tak ada yang terlalu, orang kata apa, tak ada complicated. Ada 2 ataupun 3 unknown lah, ataupun 3 jenis function macam cos tu. Kalau cos sahaja, kalau sin sahaja. Kalau perlu kita tukar kepada orang kata, maksudnya kita substitute dengan identity yang ada tu pun, itu lebih baik lah. Maksudnya kita nak simplify the equation. Okay, sampai sekarang kita tengok dia adalah first degree lah, maksudnya dia ada kuasa 1 je lah. Alright, tapi dia not the simple one, dia like macam equation, tapi dia first degree lah. Okay, so kita bawakan 2 je kat sini. So kita ada cos x tambah 1. So yang ni 1/2 lah kita bagi. So kita akan dapat cos x sama juga dengan 1/2 minus 1. So kita akan dapat negatif 1/2. Okay, so kita tahu kat sini, so kalau kita ada 1/2, so kita boleh gunakan special angle triangle ni. Okay, so kita dalam bentuk pi kan, so kita tahu kalau sini 60, so ni adalah pi over 3. Okay, so ini 30, so pi over 6. Okay, so maksudnya kita ada 60, so dia adalah pi per 3 ataupun 180 bahagi 3. Alright, kalau kita ada 30, dia adalah pi over 6 ataupun 180 bahagi dengan 6. Okay, so ini kita tahu ini adalah 3, 1 and 2. So kita ada 1/2. Cos apa adalah 1/2. Kita abaikan dulu negatif, sebab negatif tu just untuk in quadrant. So kita dapat 1/2. Apa cos apa? So kita boleh tengok cos mana yang dia punya apa tu, COA, adjacent dia. CAH, maksudnya cos adalah adjacent over H, maksudnya bersebelahan. So bersebelahan yang mana yang satu tadi? So kita ada 1/2 which is pi over 3. Maksudnya cos cos pi over 3 sama juga dengan 1/2. Okay, so maksudnya sekarang kita tahu kita punya x ni sekarang adalah pi over 3. Alright, tapi dia adalah negatif kan, so kita kena letak negatif. Okay, tapi kalau you letak dulu pi over 3 pun tak ada masalah, tapi dia not the final answer dululah. Alright, kita tahu kalau cos, so untuk cos we have which one? This one is positive cos, negative cos, and plus cos. Dan sekarang kita adalah negatif. Right, negatif kan, so negatif dekat bahagian ni lah. Kita ada 3 dan 4. Okey, untuk menggunakan radian ni, kita pakai sama juga. Maksudnya kita gunakan 180, tapi kita tak gunakan 180 lah. Kita akan gunakan pi ni sama dengan 180. Okey, so maksudnya sekarang untuk sudut untuk nilai x ni adalah kita ada, maksudnya 180 tolak dengan 180 ataupun pi ni tolak dengan pi over 3 lah. Okay, and then kita ada kat sini juga. So adalah 180 tambah dengan pi over 3 ataupun pi tambah pi
over 3. Dia umpamanya sini adalah maksudnya ini adalah 180 tolak dengan 60. Okey. Satu lagi kita ada 180 tambah 60. Okey, so maksudnya itu kalau kita akan dapat 180 ni, kita akan dapat 120 lah. Okey, ini 180 tambah ni dapat 200. Maksudnya ini nilai dia daripada segi situ kita akan dapat ni 120. Ini akan dapat 240. Okey, so yang ini you boleh terus convert kepada pi. Maksudnya darab dengan pi bagi 180 pun boleh. Ataupun you guna macam ni pun boleh. Okey, saya tunjuk yang guna atas ni. Alright, so sekarang ni kalau kita tengok sebelah. Okey. So maksudnya kalau kita ada, dia ada dua cara lah. Kalau macam you tak biasa gunakan yang pi tu, you boleh guna cara yang convert lah. Alright. So conversion tu kena tahulah, kena mahir. Okey, so maksudnya X kita, okey, sekali tunjuk yang guna yang simple dulu. Maksudnya pi tolak dengan pi over 3. Maksudnya dekat bahagian sini kan. Ini kan pi. Okey. So kalau kita nak yang bahagian sini adalah pi over 3. So maksudnya pi over 3 lah tolak. Kita nak dapatkan yang ini. Okey. So kalau yang lagi satu tu kita nak yang sini. Which is sini adalah pi over 3. So kat sini adalah, maksud sampai sini adalah pi tambah dengan pi over 3. Macam tu. Okey. So yang ini maksudnya ada dua, satu pi dengan pi plus pi over 3 ni. So ini kita jadikan sama pembawah lah. Ini darab 3, ini darab 3. So ini darab 3, ini darab 3 juga. Okey. So maksudnya 3 pi tolak pi akan dapat 2 pi over 3. Yang ni kita akan dapat ni 3 pi plus 1. Maksudnya 3 pi plus pi dapat 4 pi over 3. So kita akan dapat bentuk ini. Ataupun tadi kalau you tak biasa dengan ni, kita nak gunakan darjah kan. Kita tahu dia 60 tadi kan. So sama juga. So ini kita 60. So inilah 180 tolak 60. Ada lagi satu ini. Kita lagi 60. So ini adalah memang 60. So ini adalah 180 tambah 60. Okey, yang ini kita akan dapat adalah 120. Yang ini kita akan dapat 240. So you tukarkan sahaja dalam bentuk ni. So which is kita ada 120. Kita tukarkan kepada bentuk pi, which is ni pi. 1 pi bersama dengan 180. So sama juga you bahagi ni. Ni bahagi apa tu? Bagi 30. So ini bagi 60. So bagi 60, ini dapat 3, ni dapat 2. So dapat juga 2 pi per 3. Alright, dan lagi satu juga sama. So we have 180. Sorry. 240 darab dengan pi over dengan 180. So bagi 6, so ini 3, ini 4. So 4 per 3 pi. So sama je lah. So maksudnya you boleh gunakan sama je. Maksudnya kalau you nak tukarkan, jadikan dia dalam bentuk angle, dalam bentuk degree, maksudnya darjah, you tukarkan, tapi you kena convert lah kepada pi ataupun radian tu tadi. Radian punya angle. So maksudnya pi dengan ni. Kalau you nak darab dengan 2, maksudnya dapat 2 pi pun boleh, tapi you bagi dengan 360 lah. Sama je, nanti you dapat sama je. So ini kalau kita bagi dapat 180 balik. So yang itu pun boleh. You nak terus macam ni pun boleh. So mana you rasa macam lebih selesa, ataupun you rasa macam mudah bagi you nak kira lah. Okay, so itu just ingat kalau macam dia soalan dia bertanya berkenaan, maksudnya dia punya range dia ini. So you should give in term of pi, ataupun dalam bentuk, kalau you nak terus darab dengan pi pun dapat dalam bentuk radian pun tak ada masalah. Tapi bukan dalam bentuk darjah jawapan dia. Maksudnya dalam bentuk darjah dia jadi salah lah. Bukan jawapan tu dia punya darjah tu salah, tapi jawapan yang kita nak daripada soalan tu salah lah. Alright, so itu maksud dia. Okay, kita pergi soalan nombor 2 pula. Okay, kita tengok question 2. So we have if theta is greater than 0 and less than 2 pi. So solve the equation. So and then we have the equation is 4 tangent theta plus 2 equal to 2 tangent theta. Okay, so yang ini pun sama lah. So dia dalam bentuk pi. So kita akan, ini pun kita tengok dia ada satu je degree dia. Maksudnya first degree, dia tak ada kuasa 2. So kita panggil first degree punya equation lah, trigonometric equation. So ini just bawa je, kita simplifykan sampai kita dapat satu sahaja macam fungsi in terms of tangent lah. Alright, so kalau kita ada 2 tu, so you kena substitute menggunakan identity. Okay, so sekarang kita tolak je kat sini, kita bawa kat sini. So tak perlu bahagilah. So kita kalau boleh, kita utamakan plus or minus dululah.
plus or minus dulu dalam kita punya ni. Lepas tu baru kita boleh bahagikan lah. Selagi kita boleh plus and minus, kita buat tu dulu, baru kita simplifykan dia. So 4 tangent theta minus 2 tangent theta. Yang ini kita boleh bawa sana lah, sebab kita nak tinggalkan sini kan. So kita akan dapatkan sini 2 tangent theta. So 2 tangent theta equal to negatif 2. So tangent theta bersamaan dengan negatif 1. Okay, so kita tahu tangent 1, okay, kita ada apa tu, kita ada 45, kita ada ataupun 45 lah. Okay, 45 ni dalam bentuk tangent adalah apa? So kita nak dapatkan 45 ni, 180 ni bahagi berapa? So kita bahagi dengan 4. So bahagi dengan 4 lah, maksudnya 180. Ni X tadi 180 bahagi dengan 45, kita akan dapat 4 lah. So maksudnya dekat sini adalah pi over 4. So pi over 4. So ini adalah 1 and then kita ada 2 square root lah. Alright, so kita tahu kat sini kalau dia adalah tangent, kalau dia adalah tangent 1, maksudnya tangent ni adalah 1. So tangent shift tangent 1 adalah berapa? 45. Okay, maksudnya dia adalah tangent dia, tangent 45 ni adalah 1 divide by 1 lah. Kat sini pun sama, 1 divide by 1. So dia adalah TOA, adjacent opposite over adjacent, bertentangan bahagi dengan bersebelahan. So kita dapat 45, ataupun dalam bentuknya adalah 4 pi over 4. So pi over 4 ni, so theta ni, so kita tahu sekarang dia bukan masalah ni sekarang. So yang ini adalah negatif. So bila dia negatif, you kena tahu dia punya quadrant dia. Okay, quadrant dia, so kalau untuk tangent, dia adalah berselang je, you ingat. So kita ada positive tangent and then negative tangent, positive tangent and negative tangent. Okay, so kalau yang ini, so kita tahu 45 dia pi over 4 dia dekat bahagian yang mana? Dekat bahagian yang 3 dan 2 dan 4. So 2 dengan 4, so kat sini maksudnya dia adalah, sinilah dia nak pi over 4 tu tadi. So ini adalah apa? So kita tahu dia adalah pi minus pi over 4. Okay, so ini pula, so kalau daripada sini senanglah, kita ambil kat sini je, 5 over pi over 4. So maksudnya dia adalah 2 pi tolak dengan pi over 4. Okay, so kalau okay, saya tunjuk juga macam dua-dua lah. Okay, so yang ini kita ada apa tu, kita gunakan cara pi dulu. So kita ada tadi, so maksudnya pi dia adalah, theta dia adalah bersamaan dengan pi minus dengan pi over 4. So maksudnya dia punya theta adalah sama juga dengan pi, kan, pi minus pi over 4 lah, dengan lagi satu, which is kita ada 2 pi 360 tolak dengan pi over 4 lah. Okay, so yang saya tunjuk yang lagi satu cara daripada degree kepada radian. Okay, so ini samalah, kita persatukan dia, ni per 4, ni per 4. So kita akan dapat kat sini adalah pi 4 pi minus pi, 3 pi over 4. Dan kita akan dapat ni 2 dari 4, 8 tolak 1, 7 pi over 4. Okay, so itu cara dia untuk dapatkan ni lah. Ataupun mungkin you biasa guna theta yang dalam bentuk degree. So kita tahu tadi, ini 45. So inilah 180 tolak 45. So 180 tolak 45. Satu lagi adalah kat sini 45. So ini adalah 360. Maksudnya kat sini adalah 360 tolak 45. Okay, so kat situ, so saya ini akan dapat 135 lah, dengan satu lagi 315. Okay, yang itu. Dan kita akan nak combo balik kan. So 135 ni darab dengan 18 bahagi dengan 180 darab dengan pi. Okay, so sama lagi satu lagi, kita ada apa tu, 360 bukan 315 darab dengan pi bahagi dengan 180.
So kat sana pun dah kita akan dapatlah 3 pi per 4 dengan 7 pi per 4. Sama je. So kalau you rasa prefer guna macam ni, guna. Okay, ini cepatlah terus. Yang ni pun sama boleh. Tak kisah. Alright. So kita beri question yang ketiga pula. Okay, kita tengok question number 3. So solve the x to the nearest degree when we have x is greater than 0 and less than 360. So dalam ni dia dah cakap kita dalam bentuk angle, dalam bentuk degree lah ataupun darjah. So maksudnya dalam bentuk ini ya. Okay, so bukan dalam bentuk pi ataupun radian tu tadi. Okay, so kita ada kita punya equation 3 cos maksud 3 times with cos x minus 1 equal to 3 minus 4 cos x. Okay, so sebolehnya kita akan simplifykan, tapi kita akan menggunakan minus ataupun plus dulu lah. So kita akan kembangkan dulu. So ini kita akan bukakan dulu. So we have 3 cos x and minus 3, so equal to 3 minus 4 cos x. So kita akan bawakan orang kata apa, simplifykan ini, kita boleh bawa tambah lah. So 3 cos x plus 4 cos x equal to, so 3 plus 3 lah. So kita akan dapat 7 cos x sama juga dengan 6. Okay, so daripada situ, so kita akan bahagikan lah. So maksudnya cos x dia, cos x sama juga dengan 6 divided by 7. Okay, so yang ini, so kita akan kirakan dia punya, boleh guna calculator, tak ada masalah. Tak pastinya you kena gunakan special triangle, so boleh gunakan calculator. Tapi kalau you tahu guna tu, maksudnya kalau ada yang melibatkan special angle punya triangle tu, you boleh guna direct lah. Tapi kalau tak, ni boleh pakai calculator. So maksudnya x dia adalah sama dengan shift cos 6/7. So you akan dapat dia punya tu adalah 31 lah. Dia akan dapat 31. Okay, so sekarang dia adalah positif. So bila kita satu, walaupun kita tahu dia adalah 31, so yang ini, so you akan you cari yang paling dekat sekali lah dengan dia punya angle. Okay, so maksudnya cari yang paling dekat. Ini apa tu, apa tu, so kita akan dapat, maksudnya dia adalah positif kan. So kat sini positif, negatif, negatif dengan positif. So dia dekat bahagian sini lah. So maksudnya 31 dengan 31 sini. So yang ini 31 dah dapat. Cuma yang belah sini lah kita kena 360 tolaklah dengan 31. Maksudnya 360 tolak 31. So kita akan dapat 31 dengan 329. Okay, so kalau dia kata the nearest degree, so yang ambil nombor bulat yang paling dekat. Kalau contohlah kita dapat, kalau contohlah kita dapat 38.1, so kita around 38 je lah. Okay, ataupun mungkin 38.4 pun 38. Kalau 38.9, kita akan ambil 39 macam tu. So dia kata dia nearest kan, so kita ambil nombor bulat lah. So macam kita ambil ni, dia adalah nombor bulat kat sini. Okay, so ingat kalau dia minta dalam angle, di angle dia dalam degree, so bagi dalam bentuk degree. Okay, so kita beri question yang keempat.